Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang kepada seluruh rakyat Malaysia. Berdiri bersama dengan saya petang ni ialah Datuk Dr. Chong Kee Kiong, Dr. Nur Hayati Rosli, Dr. Hisham Shah dan Datuk Dr. Nur Hizan. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 21 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 8,375 kes, iaitu bersamaan dengan 96.9% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 1 Julai 2020 jam 12 tengah hari, terdapat hanya 1 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 8,640 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah berkurangan kepada 144 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan bahawa 1 kes baru yang dilaporkan hari ini adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara. Sukacita dimaklumkan bahawa tiada kes penularan di dalam negara yang dilaporkan pada hari ini, iaitu kes sifar penularan tempatan. Sehingga kini sebanyak 4 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit perawatan rapi, dan daripada jumlah tersebut, 2 kes memerlukan bantuan pernafasan yang melibatkan kedua-dua kes bukan warga negara. Adalah dimaklumkan bahawa tiada pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah kekal sebanyak 121 kes, iaitu bersamaan dengan 1.4% daripada jumlah keseluruhan kes. 4 bulan sudah berlalu sejak kes pertama gelombang kedua COVID-19 dilaporkan di Malaysia, iaitu pada 27 Februari 2020. Buat pertama kalinya pada hari ini, Malaysia mencatatkan kes harian COVID-19 yang terendah sepanjang gelombang kedua pandemik COVID-19. Lebih penting lagi, tiada kes COVID-19 yang dilaporkan mendapat jangkitan dari dalam negara, sama ada di kalangan warga negara Malaysia ataupun bukan warga negara. Malahan kes harian COVID-19 di kalangan rakyat Malaysia, iaitu yang mendapat jangkitan di dalam negara, didapati sejajar dengan unjuran kes harian dalam pemodelan dan ramalan pada 21 Mei 2020 oleh Institut Kesihatan Negara Kementerian Kesihatan Malaysia. Kes baru yang dilaporkan hari ini pula adalah hanya 1 kes, iaitu kes import yang mendapat jangkitan di luar negara. Kementerian Kesihatan ingin mengucapkan syabas kepada semua pihak, terutamanya masyarakat Malaysia di atas pencapaian ini. Seperti yang pernah dimaklumkan sebelum ini, pencapaian ini sememangnya hasil kerjasama setiap peringkat dan lapisan masyarakat dalam memainkan peranan masing-masing. Ini termasuk mengamalkan kelaziman baru dalam kehidupan seharian dan pematuhan kepada prosedur operasi standard, iaitu SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Penurunan kes harian juga menggambarkan kesedaran masyarakat terhadap kawalan kendiri dan tanggungjawab sosial bersama, iaitu social responsibility. Adalah diharapkan bahawa setiap lapisan dan hubungan masyarakat telah dapat mengamalkan jarak sosial yang selamat, iaitu social distancing, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter di antara satu sama lain. Kebersihan kendiri yang tinggi, mengelakkan kawasan yang sempit dan sesak serta mengelakkan bertutur dengan jarak yang dekat. Ini semua merupakan norma baru yang diamalkan secara meluas dan berterusan bagi memastikan kita terus berjaya dalam memerangi wabak COVID-19. Kementerian Kesihatan ingin mengingatkan orang ramai bahawa pandemik COVID-19 ini masih berterusan di seluruh dunia. Penularan semula jangkitan COVID-19 di Malaysia masih boleh berlaku
sekiranya kita leka dan mengambil mudah saranan, arahan dan amaran kerajaan. Justru masyarakat perlu terus mengambil langkah-langkah pencegahan jangkitan COVID-19 pada setiap masa dan di mana jua anda berada. Ibu bapa dan penjaga juga diseru supaya terus mendidik anak masing-masing tentang amalan dan kelaziman baru ini. Ini adalah amat penting untuk menjaga keselamatan dan kesihatan mereka, memandangkan sesi persekolahan bakal dibuka semula seperti yang diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan sebentar tadi. Nasihat-nasihat kesihatan sewajarnya diterapkan dari awal lagi bermula daripada rumah mereka sendiri. Kementerian Kesihatan ingin menekankan sekali lagi bahawa kerjasama semua pihak adalah terutama bagi kita sama-sama dapat memutuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19 di Malaysia. Pihak kementerian menyeru orang ramai supaya tidak leka dengan trend penurunan kes COVID-19 di Malaysia. Terus kekal berwaspada dan amalkan nasihat-nasihat kesihatan yang disarankan oleh kementerian, iaitu elakkan 3S, iaitu elakkan kawasan yang sesak, elakkan kawasan yang sempit dan elak sembang atau bertutur dengan jarak yang dekat. Amalkan 3W, iaitu kerap mencuci tangan dengan air dan sabun. Sangat digalakkan memakai alat penutup hidung dan mulut, iaitu face mask di tempat awam atau jika berjala, dan amaran daripada Kementerian Kesihatan yang lebih berkonsep peringatan seperti elakkan bersalaman dan bersentuhan, amalkan etika batuk dan bersin yang betul, dapatkan rawatan segera jika bergejala, duduk di rumah dan elakkan kunjung-mengunjung, lakukan aktiviti disinfeksi dan pembersihan di kawasan yang kerap disentuh. Selain itu, patuhlah kepada SOP, iaitu S, syarat-syarat seperti yang ditetapkan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. O, orang yang berisiko tinggi seperti kanak-kanak, bayi, warga emas dan orang kurang upaya perlu dilindungi. Manakala individu tidak sihat dan bergejala, dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. P ialah penjarakan sosial diamalkan pada setiap masa, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Kementerian akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan dalam negara dan juga luar negara melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan yang terkini dan kementerian akan memastikan langkah pencegahan dan kawalan dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya dimaklumkan laporan rumusan kes kluster COVID-19 untuk kluster perhimpunan di Masjid Sri Petaling. Bilangan sampel yang diambil setakat ini ialah 42,023 sampel. Bilangan kes yang positif adalah 3,375 bersama dengan 8.03%. Kes yang masih aktif telah berkurangan hanya 5 kes sahaja. Kes yang sembuh ialah 3,336 kes dan kes kematian kekal 34. Dan pada kluster perhimpunan di Masjid Sri Petaling telah melibatkan 5 generasi dan pada hari ini tiada pertambahan kes. Seterusnya dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 453 sekolah tahfiz dan madrasah sehingga 1 Julai 2020. Jumlah pelajar, guru dan kaki tangan yang telah dikenal pasti ialah 24,298 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji setakat ini ialah 20,321 individu bersama dengan 83.6%. Jumlah kes yang positif kekal 733 kes, iaitu bersamaan dengan 3.6%, dan mereka yang bergejala kekal 98 kes, iaitu 13.4%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 635 kes, iaitu bersamaan dengan 86.6%. Seterusnya dimaklumkan laporan saringan COVID-19 di 450 pasar di seluruh negara sehingga 1 Julai 2020. Jumlah peniaga, pekerja, pemandu dan lain-lain yang dikenal pasti adalah 45,187 individu. Jumlah sampel diambil dan diuji setakat ini adalah 34,431 bersama dengan 76.2%. Mereka yang dikesan positif adalah 276 kes, iaitu bersama dengan 0.8%.
Mereka yang bergejala kekal 38 kes iaitu 13.8%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 238 kes iaitu 86.2%. Dimaklumkan saringan COVID-19 di 425 pusat jagaan warga emas di seluruh negara sehingga 1 Julai 2020. Jumlah penghuni, penjaga dan kaki tangan yang telah dikenal pasti adalah 18,212 individu. Jumlah sampel yang diambil dan diuji adalah 16,361 bersama dengan 89.8%. Jumlah kes yang dikesan positif adalah 30 kes bersama dengan 0.2%. Mereka yang bergejala kekal iaitu 5 kes bersama dengan 16.7%. Mereka yang positif dan tidak bergejala kekal 25 kes iaitu 83.3%. Dimaklumkan laporan rakyat Malaysia dan pemastautin tetap Malaysia yang pulang dari luar negara dan dikesan positif COVID-19 adalah seramai 626 kes. Dan pada hari ini ada pertambahan 1 kes iaitu seorang warga negara yang berumur 21 tahun tiada gejala pulang daripada negara Turki. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif warga asing yang telah menjalani saringan dan ujian COVID-19 sehingga 1 Julai 2020 adalah seramai 60,678 individu. Dan jumlah kes yang dikesan positif adalah 2,575 kes iaitu bersamaan dengan 4.2%. Daripada jumlah tersebut, 79 kes masih dirawat dan diasingkan di hospital. 2 kes warga asing masih dirawat di unit rawatan rapi dan jumlah kes kematian kekal 5 kes iaitu bersamaan dengan 0.2%. Seterusnya, laporan 4 kluster depo tahanan imigresen sehingga 1 Julai 2020. Yang pertama ialah depo tahanan imigresen Bukit Jalil. Individu yang disaring setakat ini ialah 1,661. Jumlah kes yang positif kekal 647 melibatkan 644 bukan warga negara. Yang kedua ialah kluster depo tahanan imigresen Semenyih, iaitu individu yang disaring setakat ini ialah 1,785. Jumlah kes yang positif kekal 66 dan melibatkan 65 bukan warga negara. Yang ketiga, depo tahanan imigresen Sepang. Individu yang disaring adalah 1,477 dan jumlah kes yang positif kekal 62 dan melibatkan 62 bukan warga negara. Dan yang terakhir adalah depo tahanan sementara imigresen Putrajaya. Kluster ini telah pun tamat pada 26 Jun 2020 iaitu melibatkan 101 individu yang disaring dan 2 kes bukan warga negara dikesan positif. Dimaklumkan pada hari laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia sehingga 1 Julai 2020 dan pada hari ini tiada pertambahan kes pada semua 17 kluster yang masih aktif dipantau. Seterusnya, dimaklumkan kapasiti harian 55 makmal COVID-19 yang melaksanakan ujian RT-PCR sehingga 30 Jun 2020. Dan kapasiti maksima adalah 36,812 dan ujian seharian semalam adalah 7,333 iaitu bersamaan dengan 20%. Dan data daripada makmal swasta untuk kes-kes yang dikesan negatif masih tidak lengkap. Dimaklumkan laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian COVID-19 untuk pesakit sebelum menjalani pembedahan di Hospital Kementerian Kesihatan Malaysia seluruh negara iaitu pre-op testing adalah seramai 49,187 pesakit. Dan jumlah kumulatif kes yang dikesan positif adalah 21 pesakit iaitu bersamaan dengan 0.1%. Juga dimaklumkan laporan jumlah kumulatif saringan dan ujian rapid test kit antigen yang dijalankan setakat ini adalah sebanyak 44,093 ujian dan didapati 442 ujian dikesan positif iaitu bersamaan dengan 0.3%. Dan pada keseluruhannya hari ini adalah hari yang bersejarah kerana kita telah berjaya mendapatkan jumlah kes sifar untuk penularan tempatan. Namun begitu, kita ada satu kes import iaitu rakyat Malaysia berumur 21 tahun yang telah dikesan positif
pulang pada luar negara iaitu negara Turki dan didapati beliau tidak bergejala dan telah dimasukkan ke hospital. Dan saya buka kepada sebarang soalan dan pertanyaan. Silakan. Good evening, Dato'. Firstly, congratulations on one new case and 0 local transmission. Since today we've announced that schools will be reopened and a lot of other sectors have been reopened, is there a possibility that RMCO will be opened earlier or will we continue until August 31st? Thank you. Thank you very much for the question. And today indeed we have 0 cases for local transmission. But nonetheless, we have one case, imported case from Turkey. School, I think what we are doing now is that we intend to open up all sectors, especially the education sector. But announcement has been made. But what is more important is for us in the Ministry of Health to continue to have our monitoring in our school and also to do the surveillance cases. And if there is any outbreak, and we will do what we did before in the past, that is actually to close down the facilities as well as to take action in terms of to do the screening. Likewise, we are doing it for SEMCO, Semi-Enhanced MCO. So this is some of the issues that we have in the past, but then we have looked into all avenues and how to improve and increase our capacities and in terms of detection. So our intention in RMCO is to open up all sectors and to monitor closely in terms of the local transmission. Today is a good start that we have 0 local transmission. But what is more important for us is to maintain and sustain a 0 transmission for next 28 days. So if we can do that, I'm sure we can. But if we can do that together with the public and everyone adhere to our SOP, I'm sure we can achieve the 0 cases for the next 28 days. Assalamualaikum, Farhan daripada Bernama. Datuk, hari ini Datuk Ismail Sabri ada mendedahkan polis di arah buru kira-kira 1,400 individu yang menjalani perintah kuarantin di rumah tapi gagal melakukan ujian saringan COVID yang kedua. Ini satu jumlah yang besar, Datuk. Boleh Datuk kongsikan sebenarnya apa masalah yang dihadapi ataupun alasan individu-individu ini hingga enggan buat saringan kedua, dan adakah di peringkat KKM sendiri ada berdepan masalah tertentu dalam mengurus kumpulan ini? Terima kasih. Terima kasih. Jadi Kementerian Kesihatan kita sekarang ni melaksanakan pemekasaan ataupun kawalan kendiri. Jadi kita telah kenal pasti individu tersebut, kita ada alamat dan sebagainya, dan kita telah melaksanakan kuarantin di rumah, iaitu kita telah melaksanakan swab hari pertama dan hari ke-13 sepatutnya mereka akan menjalankan swab dan hari ke-14 datang ke klinik. Tetapi mereka tidak hadir ke klinik. Jadi sekarang ni kita akan melaksanakan iaitu pengesanan kenapa mereka tak hadir dan sebagainya. Jadi ini adalah salah satu cara Kementerian Kesihatan memberikan iaitu pemekasaan komuniti ataupun individu untuk mereka mengambil disiplin diri sendiri untuk melaksanakan ujian tersebut ke hari ke-13 untuk tampil ke klinik kesihatan ataupun ke klinik swasta. Tetapi mereka perlu mendapatkan keputusan itu untuk dikemukakan kepada PKD iaitu pada hari ke-14. Jadi kita akan mengesan mereka. Jadi kita ada data mereka dan kita tahu mereka di mana mereka berada. Datuk, tambahan, mereka yang berada di rumah ni akan diberi peringatan ke supaya hari ke-13 datang ambil swab test? Ya, kita ada berkomunikasi dengan mereka supaya hadir ke klinik kesihatan ataupun klinik swasta untuk menjalankan test. Jadi semua syarat-syarat yang kita telah kenal pasti telah pun berikan kepada mereka. Jadi kepatuhan tu yang penting. Baik, Assalamualaikum Datuk. Saya Syamira dari RTM. Jadi boleh Datuk komen tentang sejenis virus yang dijumpai di China, iaitu semua babi yang dinamakan G4. Jadi ada kemungkinan tak Malaysia mungkin akan terkesan daripada virus berkenaan, dan apakah kesediaan KKM sendiri sedangkan kita pun masih belum dapat memerangi COVID sepenuhnya dan kini muncul pula musuh baru. Terima kasih.
Terima kasih. Jadi Jabatan Perkhidmatan Veterina akan mengeluarkan satu kenyataan mengenai swine flu. Tetapi apa yang pasti, kalau kita mengamalkan langkah-langkah pencegahan dan juga menjaga kebersihan diri dan sekarang ini mengamalkan SOP yang telah ditetapkan, kita boleh memutuskan jangkitan penyakit berjangkit. Jadi kalau kita lihat sekarang ni, setakat ni, bukan walaupun tindakan kita ialah untuk COVID-19, tetapi penyakit berjangkit contohnya yang menular secara sentuhan dan sebagainya, contohnya kita lihat iaitu penyakit campak, penyakit kuku dan mulut, penyakit chickenpox dan sebagainya telah berkurangan lebih 60%. Iaitu melalui tindakan SOP kita, iaitu penjarakan sosial dan juga amalkan kebersihan, kita dapat kurangkan jangkitan. Iaitu kalau kita melihat kembali dengan tindakan kita setakat ini, iaitu kita memperkuat ataupun mempertingkatkan kawalan sepadan dan juga mengamalkan langkah-langkah pencegahan, nescaya kita boleh putuskan rantaian jangkitan penyakit berjangkit termasuk H1N1 ataupun swine flu. Good evening, Dato'. Once again, congratulations. Three questions today, Dato'. So the first one is on remdesivir. So we now know the price of remdesivir. So I was wondering, will Malaysia be considering using a compulsory license, for example, since we do not qualify for the generic versions of it? Just wondering what the ministry is doing in this regard. Second question is about targeted testing. Yeah, it looks like we are doing less than our maximum capacity. So I was wondering if targeted testing is still going on as previously, or are we testing at the same rate as we were 2 months ago, for example? The last question is about the death at the Bukit Jalil Immigration Detention Center. Do we know the cause of death yet? Thank you. All right, thank you for the three questions. First, with regards to the remdesivir, at the moment we do not have enough patients to go on the trial. So we have been allocated 100 patients, and at the moment we only have 9 patients being included under the trial. So we hope that the requirement, we are still watching closely in terms of the efficacy and etc. of this remdesivir. But more importantly, if we need to do, we need to look at the situation, whether we need that medicine at the moment or not. So if our cases is down, so then perhaps we have other options as well. Second is regards to the targeted group. So we are doing targeted testing, and our targeted testing based on locality. For example, if a locality is positive, a few cases there, we'll come in and lock down the area, or we close down. For example, if there's actually an area that is actually a concern for the Ministry of Health, we'll do the SEMCO or even enhance MCO. So I think in terms of the figures, we have the capacity of 36,000 at the moment. We also have 9 high-risk group that we identified, our targeted group, and we will continue to do the screening. For example, from the Tafiz school, from market, and etc. So if for example, we detect a case positive, then we will actually enhance our surveillance on the area using the SEMCO or MCO in that region. So this it will be a continuous process. But there are 3 things that we are doing at the moment. For example, that is actually doing the screening, surveillance for ILI cases in the clinic, as well as SARI cases in our hospital, and the pre-operative testing for all our patients before surgery. So that is actually a very good indicator to reflect community transmission. So at the moment, the community transmission that we detected, the pre-op testing is only 0.1%. So again, we will we will continue to do the surveillance and increase the capacity in terms of to detect the ILI cases in our Sentinel Clinic. So we will increase the capacity of Sentinel Clinic, our hospital, as well as our pre-op testing. And the third is the cause of death. We have done the post-mortem, but we also have released the body for burial. More importantly is that we are waiting for some of the tests that is actually CNS and for other pathogen
At the moment, we are not able to grow any virus from the sample that's been given to us, but some of the tests is not complete yet. So we need to have the comprehensive report before we can make any announcement. Just a follow-up. Coming back to targeted testing, meaning for the 9 targeted groups, the ministry only does the testing when there is a positive case detected, right? No, not necessary. So I think the group, that means is a high-risk group that we are concerned about. For example, old folks' home. So it's a high-risk group. Whether there's a positive cases or not, we will continue to screen the old folks' home towards the country. And one of them is a market. So you look into the market. 2 days ago, we had 1 case in Sandakan. Now we close down the market and we screen those traders and etc. So we will continue to do that activity. So any area or any spike of cases, then although there's no spike of cases, we also will continue if there is a risk. So we are managing the risk. So although there's no cases, we will manage the risk as well. But if there is cases identified, then we also will do the same activities. Okey, terima kasih. Jadi sekali lagi saya ingin ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir dan juga saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada rakyat Malaysia yang sama-sama membantu Kementerian Kesihatan menjayakan hari ini baru kita ada 1 kes, iaitu hari yang bersejarah, iaitu 1 kes dilaporkan. Dan kes sifar untuk penularan tempatan. Ya. Foto jangan, tendong kamera kat belakang. Foto dulu jadi video Datuk, naik sikit. Naik sikit Datuk. Atas okey. Thank you. Price. Nombor 1. 1 bilang 1 case. Target dia 1. Satu.